pasti menjemput dan persilakan Cikgu Umi Kasum binti Syafrani Elias Syahri, guru penolong kanan petang untuk naik ke petang untuk menyerahkan selempang kepada Cikgu Hajar Rosita. Dipersilakan. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Umi Kasum. Sirih berlipat sirih bina, sirih dari Pulau Mutiara. Sirih berlipat sirih bina, sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Okay, jangan sedar sini. Tengah. Tu, ha. Ni ada empat barisan ni, kenapa jadi memanjang sampai ke belakang ni? Duduk rapat-rapat, kau nak selesa balik ke rumah. Sirin terlipat, sirin bina, sirin dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Nanti ah dia punya ni. Semata kamu ku simpan hanya untukmu. Yang diraikan Cikgu Hajar Rosita binti Haji Jahari bersama suami. Yang berusaha Cikgu Haji Kamaruddin bin Azraq, guru besar SK Bandar Penawar. Yang dihormati Cikgu Hajar Yatina Mati Sabari, guru penolong kanan pentad dia. Yang dihormati Cikgu Rosman bin Mat Sidik, dengar aku cakap tadi, guru penolong kanan Hal Ehwal Murid. Yang dihormati Cikgu Sahari bin Natimi, guru penolong kanan. Keluar tadi. Aku nyanyi dia keluar tadi. Aku nyanyi keluar. Yang dihormati Cikgu Umi Kalsum binti Syakroni Elias Syakri, guru penolong kanan petang. Yang dihormati Puan Nur Azrin binti Nur Afendi, naik yang dipertua PIBG. Yang dihormati para guru serta rakan-rakan sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kehadiran Allah Rabbul Izzati kerana dengan limpah kurnianya, maka kita dapat berhimpun di Dewan Seri Budiman SK Bandar Penawar bagi meraihkan majlis persaraan selamat kasih junjungan budi Cikgu Hajar Rosita binti Haji Johari yang akan menamatkan perkhidmatan beliau sebagai seorang guru. Bunga manggar sisiri junjung, palu-paluan berbagai bunyi. Jemputan diterima budi dijunjung, hadirmu puan menambah seri. Majlis mengucapkan selamat datang dan mengalu-alukan kehadiran Cikgu Hajar Rosita binti Haji Johari dan suami. Masuk ke hutan mencari buluh, jangan dijolok sarang penyengat. Menadah tangan jari sepuluh, majlis dibatkan bersulam rahmat. Hadirin dan hadirat yang dihormati, bagi memberkati majlis pada hari ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput Ustaz Muhammad Syafi'i bin Ilyas untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan hormatnya dipersilakan. Alhamdulillahirrabbilalamin. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih Ustaz Muhammad Syafi'i atas pimpinan doa sebentar tadi. Adat berbahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, seterusnya majlis menjemput yang berusaha Cikgu Haji Kamaruddin bin Azraq, guru besar SK Bandar Penawar untuk menyampaikan ucapan.
dengan segala hormatnya dipersilakan. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berusaha Cikgu Haji Kamaluddin bin Azhar atas ucapan sebentar tadi. Menjari mimpi, menyulam keringat. Tetamu kehormat sudah menanti untuk berucap memahat semangat. Hadirin dan hadirat yang beriman, kita akan mendengar pula ucapan guru yang diraikan, iaitu Cikgu Haji Rosita Bibi Haji Johan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Haji Rosita atas kesediaan menyampaikan ucapan sebentar tadi. Hendak merumput padi di laman, tidak merumput lalang berbunga. Persembahan penyeri kami sajikan sebagai penyedap haluan telinga. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, seterusnya majlis akan diteruskan dengan beberapa buah persembahan khas untuk Cikgu Haji Rosita yang akan dipersembahkan daripada murid-murid dan guru-guru. Tanpa melengahkan masa, majlis mempersilakan persembahan yang pertama, iaitu persembahan nyanyian daripada murid-murid tahun 6. Dipersilakan. Persembahan seterusnya, persembahan Akhlum, dipersilakan. Persembahan seterusnya akan dipersembahkan oleh guru-guru SK Bandar Penawang tanpa melengahkan masa, dipersilakan. Seterusnya, kita akan saksikan persembahan multimedia yang telah disediakan. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada semua yang membuat persembahan sebentar tadi. Hadirin dan hadirat yang dihormati, majlis akan diteruskan dengan penyampaian hadiah kepada Cikgu Haji Rosita sebagai tanda penghargaan dan ingatan warga sekolah atas khidmat beliau sepanjang diri SK Bandar Penawang. Bagi menyempurnakan majlis, majlis dengan hormatnya mempersilakan Cikgu Umi Kasum binti Syakroni Alayan Syari, Guru Penolongan dan Petang, untuk menjemput dan mengiringi Cikgu Haji Rosita menerima hadiah. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Cenderahati yang pertama adalah daripada warga SK Bandar Penawang, prasekolah, aliran tahun 1, aliran tahun 2, aliran tahun 3, aliran tahun 4, aliran tahun 5, aliran tahun 6, Puan Siti Pekerja Pembersihan, Kumpulan Pekerja Pembersihan. Seterusnya, majlis mempersilakan Cikgu Umi Kalsum untuk mengiringi Cikgu Haji Rosita bersama suami untuk acara rumah tangga. Dijemput Cikgu Haji Kamaluddin bin Asraf dan barisan pentadbir untuk turut serta. Dipersilakan. Dan hadirat yang dimuliakan, dengan acara memotong kek itu tadi, maka majlis idewan telah pun sampai ke penghujungnya. Sebelum mengundurkan diri dan menyerahkan majlis ini kepada guru bertugas, kami mewakili murid-murid SK Bandar Penawang ingin mengambil kesempatan memohon maaf kepada Cikgu Haji Rosita atas segala kesilapan dan kesalahan yang kami lakukan. Terima kasih kerana mendidik kami. Kami mohon halalkan ilmu yang telah dicurahkan
Kami sayang Cikgu Rosita. Akhir kata, kami doakan Cikgu Rosita sentiasa sihat dan gembira. Sebelum mengundurkan diri dan menyerahkan majlis ini kepada guru bertugas, kami mewakili murid-murid SK Bandar Penawar ingin mengambil kesempatan memohon maaf kepada Cikgu Hajah Rosita atas segala kesilapan dan kesalahan yang kami lakukan. Terima kasih kerana mendidik kami. Kami mohon hadirkan ilmu yang telah dicurahkan. Kami sayang Cikgu Rosita. Akhir kata, kami doakan Cikgu Rosita sentiasa sihat dan gembira. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian tu. Okay, baik. Dengar eh, protokol ataupun cara awak nak keluar daripada dewan ni, awak tak dibenarkan lalu depan kamera ni. Belakang. Jangan lalu kat lorong ni. Awak boleh guna lorong sebelah sini. Kita dah kosongkan. Kalau perempuan, awak boleh bangun ke pintu tepi tu. Jangan lalu ikut belakang ni. Kalau nak lalu ikut belakang ni juga, tepi sana, belakang kamera. Sebab kita buat live dekat YouTube, jadi awak akan mengganggu view untuk orang yang berada di kelas. Faham? Siapa lalu depan ni jadi saya dentis dia kaki. Nampak tak? Thank you.
Thank you.
Semua hadirin dipersilakan duduk. Sirih berlipat, sirih pinang, sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Yang diraikan Cikgu Hajah Rosita binti Haji Johari bersama suami. Yang berusaha, Cikgu Haji Kamaruddin bin Asraf, Guru Besar SK Bandar Penawang. Yang dihormati, Cikgu Hajah Yantina binti Sabari, Guru Penerangkanan Pentadbiran. Yang dihormati, Cikgu Rosman bin Maksidik, Guru Penerangkanan Haldehwan Muli. Yang dihormati, Cikgu Zahari bin Natini, Guru Penerangkanan Kokrikulum. Yang dihormati Cikgu Umi Kasum binti Syakwani Elias Syahri, Guru Penerangkanan Kita. Yang dihormati Puan Nur Azim binti Nur Afendi, Naib Yang Dipertua PIBG. Yang dihormati Puan Nur Azrin binti Nur Afendi. Yang dihormati para guru serta rakan-rakan sekalian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kehadrat Allah Rabbul Izzati kerana dengan limpah kurnianya, maka kita dapat berhimpun di Dewan Seribu Iman. Bagi meraihkan majlis persaraan selamat kasih junjungan budi, Cikgu Hajah Rosita binti Haji Johari yang akan menamatkan perkhidmatan beliau sebagai seorang guru. Bunga manggar sisiri junjung, palu-paluan pelbagai bunyi, jemputan diterima budi dijunjung, hadirmu puan menambah seri. Majlis mengucapkan selamat datang dan mengalu-alukan kehadiran Cikgu Hajah Rosita binti Haji Johari dan suami. Masuk ke hutan mencari buluh, senangan di suluh serang penyengat, mendatang tangan jari sepuluh,
majlis diberkat bersulam rahmat. Hadirin dan hadirat yang dihormati, bagi memberkati majlis pada hari ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput Ustaz Muhammad Syafi'i bin Ilyas untuk memimpin bacaan doa majlis dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahu ya Rahman ya Aziz ya Ghaffar. Pada saat dan detik yang bersejarah ini, kami menghulurkan tangan pengharapan, memohon ihsan dan rahmat-Mu agar Engkau anugerahkan kesejahteraan, taufik dan hidayah, juga kesabaran, ketabahan dan kekuatan kepada Puan Hajah Rubita binti Johari yang akan bersara menamatkan perkhidmatannya sebagai seorang guru. Moga baginya selepas bersara nanti kehidupan yang penuh gembira, ceria dan bahagia, serta dikurniakan dengan kesihatan, kesejahteraan, ketenteraman dan ketenangan. Allahumma ya munzilar rahmah wa ya fatihal barakah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepadanya dengan ganjaran, syafaat dan keredoan atas segala jasa dan pengorbanan yang telah beliau curahkan sepanjang bergelar sebagai seorang guru. Kau limpahkanlah rahmat dan berkat-Mu sebagai ganjaran kepada semangat juang yang tidak pernah mengenal erti putus asa di dalam memikul tanggungjawab sebagai pendidik, pemimpin dan ibu yang sentiasa berusaha menyumbang tenaga, idea dan kepakaran demi kecemerlangan anak bangsa. Mudah-mudahan segala jasa dan pengorbanan serta semangat beliau menjadi pendorong untuk kami meneruskan perjuangan sebagai seorang insan pendidik. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tabaqallahu minkum. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Ustaz Muhammad Syafi'i atas pimpinan doa sebentar tadi. Adat berbahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, seterusnya majlis menjemput yang berusaha Cikgu Haji Kamaluddin bin Asraf, Guru Besar SK Bandar Penawar untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dan salam sejahtera. Terima kasih kepada pasangan pengacara majlis. Terima kasih kepada Ustaz Syafiq dan pimpinan macam doa sudah tadi. Dan dinaikkan Ibu Hajah Rosita Indra Johari serta suami tercinta Nyom Jadim. Dan dibeli Ibu Hajah Yatina dan kebijakan takdiran Ibu Dahari Yatini dan Ibu Ikram Ibu Mikasom di KS Petang Ibu Osman dari pejabat dan Ibu Ustaz Punda Barisan dan kalangan guru serta kakitang sekolah dan anak-anak SK Bandar Penawar tahun 2, 3, 5 dan 6 okay. Tahun 1 dan tahun 4 berada di kelas kuliah Sanang Soja. Jadi sampai kelas sampai ke mana ni? InsyaAllah. Alhamdulillah pada pagi ini kita bersama insan-insan, insan yang bertuah. Insan yang bertuah hampir sampai ke penghujung perkhidmatan umur 60 tahun masih lagi keadaan sihat. Alhamdulillah ya. Dan suami, terima kasih atas kesamaan pada pagi ini bersama warga SK Bandar Penawar. Dan pada pagi ini kita bawakan khas murid tahun dan tahun 2 dan tahun 3 generasi pagi untuk bersama ajak meraihkan hari persaraan yang penuh bermakna. Untuk bantu bantuan guru-guru dan kakitangan sekolah serta anak murid sepanjang Cikgu Hajar berkhidmat di sini ni bukan kali pertama beliau di sini. Dia pernah berkhidmat di sini, keluar balik, masuk balik dan akhirnya menamatkan perkhidmatan di SK Bandar Penawar. Cikgu Norehan connect pun juga. Lepas ni keluar balik, balik Terengganu ke, lalu patah balik Bandar Penawar. So, pencet di Bandar Penawar, insyaAllah. Jadi, tanya Cikgu Hajar dan suami dikurniakan kesihatan pada usia menjelang 60 dan 63 tahun. Kita ni yang masih lagi di awal perkhidmatan kadang tergila-gila masuk hospital. Terutamanya cikgu muda, sedang tergila-gila masuk hospital. Ha? Siapa saling? Ha? Dan yang biasa umur macam saya ni bergila-gila lah dengan ikatnya setiap bulan. Jadi ajar pun ada juga ya. Ada tapi alhamdulillah masih lagi terkawal. Jadi untuk makluman juga, beliau adalah penyumbang tegar kepada SK Bandar Penawar. Bukan sahaja di segi kewangan, tapi juga pada harta benda. Kalau melihat rak-rak besi, rak kasur, rak kayu di mana-mana tu, kebanyakan setahun sekali beliau akan sumbangkan untuk SK Bandar Penawar. Jadi, terima kasih kepada semoga semuanya membawa hormat dan berkat kepada kehidupan kita semua dan membawa kebaikan kepada SK Bandar Penawar. Saya tidak belajar berjalan panjang ya. Saya akan bagi ajar mungkin 1 jam, 2 jam macam tak apa. Kalau dia nak kursi bersila pun saya bagi lagi ni. Eh? Jadi di sempatan ini kami warga SK Bandar Penawar memohon ribuan ampun dan maaf. Seandainya sepanjang ajar berada di SK Bandar Penawar ada yang terguris rasa di hati. Namanya dengan guru besar yang ada mulut terlupa dan sebagainya. Jangan disimpan di dalam hati. Ada manusia, ada kalanya gurau bikin kasar, ada kala ketawanya menyakitkan hati. Jadi sama-samalah kita kosong-kosong je. Kosong-kosong semua. Tetapi apabila kita telah berpisah di laman kerjaya ni, bukan bermakna kita terbagi kebenda antara kita warga SK Bandar Penawar dan Cikgu Hajar Rosita berakhir di sini. Kita akan teruskan, kita akan pastikan rumah Hajar Rosita pada Syawal nanti ialah rumah pertama yang kita akan kunjungi untuk marhaban guru-guru SK Bandar Penawar, insyaAllah. Terima kasih ya. Kita ini memang dalam Hajar akan panggil. Kemudian kami nanti dan Hajar akan panggil tahun yang tahun ini pun ada juga. Jadi alhamdulillah, insyaAllah. Tapi tahun pada Syawal akan datang, beliau telah bersara, soalan itu lain sikit. Kita berkunjung pada bekas rakan sekerja. Tapi hubungan itu tetap erat. Itulah keakraban yang ada di SK Bandar Penawar. Saya mengharapkan keakraban yang kita bina di SK Bandar Penawar ini akan berterusan. Tidak mengira sesi pagi ataupun sesi petang. Sebab pandang saya ada halangan antara sesi pagi dan sesi petang. Saya tak nak. Petang dan pagi tetap satu keluarga. Tidak ada bezanya.
Lepas tu, kita raikan sama-sama semua hari ini, cikgu sesi pagi, cikgu sesi petang, sama-sama bergotong royong, bertukar lumus untuk memastikan hari-hari terakhir ajar di SK Bandar Penawar adalah amat bermakna. Di puan apa dan mak ujar, sekiranya apa yang kami sediakan tidak mencapai KPI ajar. Jadi, insyaAllah, bila ajar dah berizin nanti, kita akan bawa untuk orang lain, insyaAllah. Cikgu Lena pun dah berada di belakang saya. Tapi, insyaAllah, cikgu Lena. Ini dia nak. 2024. Okay. 2025 lagi dua orang. Dua orang selang sehari. Jadi rakan-rakan guru dah boleh fikirkanlah 2025 dua orang selang sehari. Tapi ada seorang yang tak mau bikin awal. Saya izinkan. Seluruh datang juga hari ini tidak mau bikin. Silakan. Jadi alhamdulillah, okay, terima kasih kepada warga SK Bandar Penawar atas kerjasama yang diberikan menjadikan program pada pagi ini. InsyaAllah dah kita akan berjumpa lagi pada hari Jumaat dengan lima yang lain. Dan dalam saya daripada anak-anak SK Bandar Penawar, terima kasih kepada Bapak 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 Majlis mengharapkan kasih buat terima kasih kepada yang berusaha Cikgu Haji Kamaluddin bin Ashraf atas ucapan sebentar tadi. Senduduk layu terdiam kan? Mentari mimpi menyolang keringat. Tetamu kehormat sudah menanti untuk berucap memahat semangat. Hadirin dan hadirat yang budiman, kita akan mendengarkan pula ucapan dari guru yang diraihkan, iaitu Cikgu Haja Rosita binti Haji Johari dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang disayang-sayang-sayang-sayangi dan tentulah suami saya, Haji Fadil, yang berusaha bersama-sama di NASA untuk besar SK Bandar Penawar, yang dihormati Puan Haja Yasina Farhadi di DK Pentadbiran, Cikgu Rosman, Haji Sidik, DK Hem, Cikgu Zahari Nadini, Cikgu Koko dan Cikgu Umi Syahri, Umi Kalsyum. Kalsyum lah. Okay. Barisan guru yang saya sayangi dan cintai. Putra, putri, SK Bandar Penawar yang saya sayangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barisan PIG, selamat datang ke majlis saya. Alhamdulillah. Dikenal tak cikgu yang berucap tu siapa? Ada tak siapa-siapa yang tak kenal? Angkat tangan. Tak kenal kan? Kalau nak tahu cikgu yang paling garam ni, dah besar dia dah. Paling garam. Okay, alhamdulillah. Pada tarikh hari ini, hari Khamis, 16 dari bulan Februari 2023, pihak sekolah dan barisan guru yang begitu hebat telah mengadakan majlis yang saya rasa sangat hebat. Saya menggigil lagi ni, tak habis lagi. Saya tak berjangka begitu sambutan dan persediaan yang saya rasa memang unggul. Okay. Terima kasih banyak-banyak cikgu ya. Bertungkus lumus daripada sebulan lebih kita sibuk dengan majlis sekolah, majlis guru kelas nak buat keputusan.
urusan desa apa semua, tapi nama dia saya betapa kuatnya cikgu tabah dan meneruskan ialah hari cerita satu majlis yang sangat bermakna buat saya. InsyaAllah ini menjadi kenangan untuk saya sepanjang hayat. Untuk anak-anak, cikgu nak pesan, selagi kamu bernama murid-murid, kamu kena belajar. Okey, cikgu nak cerita tentang diri cikgu lah. Tahu kan nama cikgu siapa kan? Cikgu Garal kan? Sebab apa cikgu Garal? Okey, satu sebab cikgu, ayah cikgu bernama Haji Johari, dia seorang tentera British. Bila dia tentera, dia mesti hidup penuh berdisiplin. Dia didik cikgu, adik-beradik cikgu seramai 12 orang. Cikgu kena tepati jadual yang ayah cikgu buat. Ayah cikgu bekerja sebagai tentera British, bahagian medical. Ibu cikgu seorang suami rumah. Okey, cikgu bersekolah, masa sekolah rendah tak ada sekolah tatika, tak ada sekolah perang. Zaman cikgu, cikgu terus naik darjah 1 dan 2 di sekolah Singapura. Cikgu sekolah di sana sebab ayah cikgu bertugas di Singapura. Kemudian apabila tentera British menamatkan perkhidmatan, mereka balik ke London. Perkhidmatan ayah cikgu diterhentikan. Lepas tu kami berpindah ke Johor Bahru. Lepas tu di Johor Bahru, cikgu bersekolah di sekolah kebangsaan Kampung Pasir, Johor Bahru. Dari darjah 2, darjah 3, darjah 4, darjah 5, hingga darjah 6. Disebabkan ayah cikgu ni seorang tentera British, tentulah bahasa Inggeris dia power, masih very power. Jadi cikgu kalau hari anugerah, saban tahun. Cikgu kalau tak dapat anugerah kedudukan 1, 2, 3, cikgu pasti mendapat anugerah mata pelajaran bahasa Inggeris terbaik. Tepuk tangan untuk cikgu. Dapat tawaran menjadi peneroka di Felda Air Tawar 3 Kota Tinggi. Jadi kami berpindah dari Johor Bahru ke Felda Air Tawar 3. Cikgu tak pernah cerita tau nak suami cikgu ni baru cikgu cerita dengan awak sebut tau. Cikgu lah suami cikgu tak tahu cerita cikgu. Okey, bila cikgu pindah ke Kota Tinggi, cikgu ditawarkan ke sekolah menengah Tun Habang. Disebabkan cikgu daripada daerah Johor Bahru, jadi cikgu tak dapat menduduki peperiksaan ujian diagnostik untuk ditempatkan di kelas 1, kelas 2, kelas 3. Jadi hari Selasa, cikgu naik tingkatan 1, cikgu terus ditempatkan ke tingkatan 1 Sastra 2, kelas yang ke-8. Bukan kelas yang pertama, kedua, ketiga, keempat, tapi kelas yang ke-8. Di kelas ujung tu, kawan-kawan cikgu semua tak hafal sifir. Dan naik sekolah menengah, tak hafal sifir, ada yang tak tahu membaca, merangkak-merangkak. Jadi cikgu sama-sama ajar. Okey, kemudian bila bulan 3, saya ingat cikgu lah, diadakan ujian bulanan 1. Kelas yang ke-8 ni, cikgu dapat mata pelajaran bahasa Inggeris 80, geografi dapat 84, matematik dapat 90, bahasa Melayu semua. Jadi pihak pentadbir bahagian GPK petak, dia herat macam mana budak kelas 7 mata dia baik. Ya, awak tahu tak, kalau tak hafal sifir cikgu, matematik cikgu, dia susun murid pergi longkang, lepas tu dia ambil balik, dia siram basah, kepala semua basah. Sebab apa? Tak hafal sifir, kita tidur dalam kelas. Aku garangnya cikgu matematik cikgu masa tingkatan 1. Lepas tu cikgu bila dapat markah tinggi, dipikir petang tawarkan cikgu untuk masuk ke kelas perdagangan. Kelas perdagangan tu dua kelas je, maksudnya kelas yang terbaik lah, kelas perdagangan 1, kelas perdagangan 2. Jadi dia kata kena tukar kelas. So ada budak kelas perdagangan 2 turun kelas cikgu, cikgu naik ke kelas perdagangan 2. Lepas tu cikgu perdagangan cikgu, kita tahu nama dia cikgu Kamarudin,
Dia cakap, okey, awak kena salin daripada mata pelajaran Januari. Aku cikgu perdagangan. Okey, saya salin nota daripada bulan Januari sampai bulan Julai, Mei. Saya salin. Tapi sambil salin, saya baca. Sambil salin, saya menghafal. Kemudian, dua minggu saya berada di kelab perdagangan, ada pemeriksaan setengah tahun. Bila ada pemeriksaan setengah tahun, ada juga lah cikgu kita bila, dia tak belajar, dapat markah 76 perdagangan cikgu. Murid yang duduk kelas-kelas perdagangan, yang belajar daripada bulan Januari sampai bulan Mei, ada yang gagal lah dia pun. Jadi cikgu kita hebat. Tepuk tangan untuk cikgu. Okay, bagi kesempatan juga, cikgu dah menghadirkan PSR, dulu dah pada SRP, CJ Rendah Persekolahan. Ada SRP, cikgu masuk aliran perdagangan. Itu bapak bure, cikgu memang tahu lah, jaga bure, kamu sih memang tahu lah. Okay, habis tingkatan 5 di Tun Habar, naik tingkatan 6, cikgu bersekolah di Maktab Sultan Abu Bakar. Kerana Kota Tinggi tak ada tingkatan 6. So, cikgu ke English College. Duduk dekat asrama di Johor Bahru. Anak-anak tingkatan ada. Okay, habis tingkatan 6, tingkatan 1, tingkatan 6, 6 bawah dan 6 atas. Lepas dia keluar keputusan, cikgu terus ditawarkan sebagai guru sandaran. Tapi sepanjang cikgu menjadi murid pelajar, cikgu dalam sukan, cikgu adalah peserta lompat tinggi. Ke peringkat daerah. Sampai tingkatan dulu lagi. Pemain bola jaring, bola tampar. Kemudian cikgu pernah mewakili sekolah dalam bahas-bahas Inggeris di sekolah Tanjung Datuk. Dulu dekat Pengerang, dulu daripada Tun Habar. Jadi peluang awak belajar, awak dedahkan bakat awak. Yang ada berbakat, berkebolehan, kita cuba belajar bersungguh-sungguh. Boleh tak? Belajar bersungguh-sungguh boleh tak? Jangan langgar disiplin. Takulah. Disiplin itulah yang mendidik kita menjadi orang yang berjaya. Disiplin. Sebab itulah cikgu berterima kasih dengan ayah cikgu. Itu sebab macam mana dia didik cikgu. Cikgu didik anak-anak cikgu dan cikgu didik awak. Sebab apa yang cikgu didik awak, cikgu nak awak pandai, awak rajin, awak hebat macam anak cikgu. Jadi bila awak dah berada di dalam kelas, semua orang adalah anak cikgu. Itu sebab cikgu akan marah kalau buat salah. Marah tandanya? Salah. Itu je. Cikgu harap seterusnya kamu akan jadi murid yang cemerlang, terbilang, hebat dan berketerampilan. Boleh? Cikgu rasa pun cikgu tak nak cakap banyak-banyak. Cikgu dah cakap hari ni cikgu pakai bulu mata palsu. Cikgu tak boleh nangis-nangis. Cikgu kena kontrol je lah. Jadi itu saja harapan cikgu. Cikgu nak ucapkan terima kasih banyak-banyak pada pihak sekolah, pentadbir, barisan guru yang menjadi sebahagian keluarga cikgu sepanjang cikgu berada di sini. Susah, senang, semua bersama. Dan kita adalah ahli keluarga. Begitu juga dengan murid-murid. Cikgu nak ucapkan terima kasih sebab ramai ibu bapa awak yang begitu faham. Kalau cikgu marah tu ada yang mungkin, tapi selainnya mereka memahami kenapa cikgu garam. Cikgu tengok apa cikgu? Cikgu Rosita garam dan nak bersara. Okey? Jadi cikgu harap, cikgu doakan kita semua akan sentiasa dirahmati Allah dan sentiasa sihat dan sentiasa berada di dalam di landasan kejayaan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Haja Rosita atas kesediaan menyampaikan ucapan sebentar tadi. Hendak merumput padi di laman, tidak merumput dalam berbunga. Persembahan. Cikgu lupa nak minta maaf. Okey.
Cikgu nak minta maaf pada semua pentadbir, cikgu semua, saya minta maaf dan diorang menginjil-injaki kepada murid-murid saya. Saya nak minta maaf kalau saya terkurang masa mengajar ataupun termarah, tapi cikgu minta maaf. Boleh? Boleh maafkan saya? Terima kasih. Anda semua awesome. Terima kasih. Tidak merumput pagi dilamat, tidak merumput dalam berguna. Persembahan penyanyi kami sajikan sebagai penyedap halwa telinga. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan, seterusnya majlis akan diteruskan dengan beberapa buah persembahan khas untuk Cikgu Hajah Rosita yang akan dipersembahkan daripada murid-murid dan guru-guru. Tanpa melengahkan masa, majlis mempersilakan persembahan yang pertama, iaitu persembahan tarian. Dipersilakan.
terima kasih kepada persembahan sebentar tadi. Persembahan seterusnya, nyanyian daripada murid-murid tahun 6 dipersembahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Thank you.
Persembahan seterusnya, persembahan angklung. Dipersilakan. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Persembahan seterusnya akan dipersembahkan oleh guru-guru SK Bandar Penawar. Tanpa menyingkirkan masa, dipersilakan. Diminta untuk semua guru semua guru, tidak ada yang terkecuali. Semua guru. Tak nak ada guru yang nak duduk tepi dinding tu, tak nak. Semua guru. Kita bagi penghormatan yang terakhir kepada Cikgu Hajar Rosita. Okey, awak nak dengar cikgu nyanyi tak? Cikgu nyanyi sedap. Cikgu kau suara sedap. Jadi tolong dia, tolong beri bersama, tolong tutup mulut, tolong beri kerjasama. Pelajar SK Bandar Penawar tahun 2, 3, 4, 5, 6, tutup sekejap mulut awak untuk 13 minit. 13 ke 14 minit. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Saya kena pasang lagu dulu baru saya boleh ke sana. Kalau saya ke sana terus tak ada lagu. Sabar jap jadi saya sampai. Susun dulu. Okey, tolong beri perhatian, tolong beri kerjasama. Tahun 5, tahun 6, tahun 2, tahun 3. Astagfirullahalazim. Okey, dah boleh okey. Sentirlah aku.
ku masih melakukan jalan di balik bintang. Atas perpisahan ini
terima kasih diucapkan kepada Encik Wan dan Ustaz. Terima kasih di atas kesedaran selama ini yang berkat bakti dan budi yang terus telah berusaha kita berdoa. Semoga kami yang beristi berdoa sekiasa berdoakan dan agar Ustaz yang berdoa kami agar kita dikacaran kehidupan yang akan dihidupan dan sehidupan. Ku utuskan salam diucapkan kepada Tuhan. Kuduskan sepanjang waktu, ya Allah, bantulah hamba-Mu senyuman yang tersirat di bibir-Mu menjadi ingatan setiap waktu, tanda kemesraan bersimpul padu. Tenangku di dalam doamu, semoga Zari pengamai kan Cikgu Zari? Pengamai. Saat kau kegelapan, ku rela
Aku senang berdiri, dapat terus berbakti dengan cara sendiri. Bertanya apa nanti balasannya setiap pengorbanan, setiap pemberian demi satu ikatan keikhlasan di hati. Walaupun sering kau ragui, ada suatu masa dan suatu ketika akan keterangan. Habis ini ya, sampai esok. Apakah nanti balasannya setiap Thank you.
Seterusnya, kita akan saksikan persembahan multimedia yang telah disediakan. Dia slip tu, cuba tekan sekali. Okay, diminta untuk semua pelajar bertenang. Kita tengok pun. Bertenang. Kita tengok montaj ataupun persembahan video dekat dalam. Yang mana dulu? Yang mana untuk baring? Ramon. Ini belakang. Dia. Yes. Belakang. Cuba dengan. Lagi. Ramon. Cuba. Cikgu Halim, slowkan sound dekat laptop tu. Slowkan, bagi jadi 50 je. Bukan sampai ke tengah senaja, anda memilih di kalah rotan. Boleh dikenal waktu di sanja, kekal subur dalam ingatan. Pansi Saloma Sriwati Agung, tokoh anak seni Malaysia sejati, jaksa dan makti nafuan dan sanja, sejambak budi setangkai hati. Puan Haji Masyidra binti Haji Johani dilahirkan pada 12 Mac 1993 di Kemah Kedah, Kelang, Johor. Kelahiran cahayawati keempat daripada 12 orang anak dan tercinta pasangan Puan Haji Johari bin Sahlan dan Puan Haji Adilina binti Parman menambah kejayaan keluarga besar ini. Puan Haji Sita binti Haji Johari mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Alexander Singapura selama 2 tahun dari tahun 1970 hingga 1971.
Seterusnya, beliau berpindah ke sekolah perasaan Kampung Pasir Johor Baru dan menamatkan pendidikan sekolah rendah hingga tajana. Seterusnya, dia menambung pembelajarannya di peringkat menengah di sekolah menengah Tun Hama Kota Tim Johor dari tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Pada tahun 1981 hingga 1982, Puan Hajar Rosita menambung pembelajarannya ke tingkatan 6 di Maktab Sultan Abu Bakar Johor Baru yang juga dikenali dengan nama English College. Tanggal 1 Mac 1984, beliau telah memberikan tugas sebagai seorang perusahaan di Sekolah Kebangsaan LKTP Semenanjung Kota Tinggi. Kemudian pada tahun 1985 hingga 1988, Puan Hajar Rosita telah meneruskan khidmatnya sebagai guru sandaran di Sekolah Kebangsaan Laksmana Kota Tinggi. Ketika beliau berkhidmat di Sekolah Kebangsaan Laksmana, beliau telah mengikuti kursus dalam cuti KDC bermula tahun 1986 di Maktab Perguruan Perempuan Melayu Melaka. Hasil dari kegigihan dan perubahan beliau menuntut ilmu, Puan Hajar Rosita berjaya menamatkan kursus tersebut pada tahun 1989. Pada 1 Disember 1989, beliau telah ditempatkan di sekolah pertamanya sebagai seorang guru pelatih di Sekolah Kebangsaan Bandar Penawa Kota Tinggi. Beliau telah berkhidmat hampir 12 tahun di sekolah ini dari tahun 1989 hingga tahun 2000. Pada tahun 2001, Puan Hajar Rosita telah berpindah ke Sekolah Kebangsaan LKTP Pasir Raja Pulai dan berkhidmat di sekolah tersebut hingga tahun 2006. Pada tahun 2007, beliau telah berpindah ke Sekolah Kebangsaan Desa Cemerlang dan menjalankan waktu beliau di sana hingga tahun 2012. Seterusnya, pada tahun 2012 juga, beliau telah beralih ke Sekolah Kebangsaan Taman Johor Jalan Lima dan meneruskan perkhidmatannya selama 4 tahun hingga tahun 2016. Pada pertengahan tahun 2016, Puan Hajar Rosita akan segera telah berpindah semula ke Sekolah Kebangsaan Bandar Penang dan menamatkan perkhidmatannya sebagai seorang guru pada tahun 2023 di sekolah ini. Begitulah yang terjadi kepada Cikgu Hajar Rosita yang berjaya memberikan hati seorang pelayan. Cinta yang terjadi diperkenali dengan ikatan pernikahan. Pada tanggal 1 Oktober 1987, Cikgu Hajar Rosita telah mendirikan pernikahan dengan pilihan hatinya, iaitu Puan Haji Fazil yang pakar. Pasangan bahagia ini telah dikurniakan 3 orang cahaya mata, iaitu 2 putera dan seorang puteri. Putera pertama, Rabi Udin Aziz bin Fazil, telah berumah tangga dengan pasangannya Nurul Nabila ke 7 hari serta dikurniakan 4 orang cahaya mata dan cucu kepada Cikgu Hajar Rosita, iaitu 2 Iwani binti Rabi Udin Aziz, Suha Adani binti Rafiul bin Haziq, Rami Adib bin Rafiul bin Haziq dan Dina Rafa binti Rafiul bin Haziq. Anak kedua, Cikgu Hajar Rosita, Puteri Kembar, Fatin Rahifan binti Fazil dan anak ketiga, Puteri Bangsu, Muhammad Takul Nasi bin Fazil.
di antara masa di sejauh hari ini dan hadirat yang dihormati,
Majlis akan diteruskan dengan penyampaian hadiah kepada Cikgu Hajar Rosita sebagai tanda penghargaan dan ingatan warga sekolah atas khidmat bakti beliau sepanjang di SK Bandar Penawar. Bagi menyempurnakan majlis, majlis dengan hormatnya mempersilakan Cikgu Hajar Yatina Binti Sabari, Guru Penolong Kanan Pentadbiran, untuk menjemput dan mengiringi Cikgu Hajar Rosita menerima hadiah dengan segala dengan hormatnya dipersilakan. Dipersilakan Cikgu Hajar Yatina untuk menyampaikan hadiah daripada warga SK Bandar Penawar berupa sebentuk cincin emas. Seterusnya, hadiah dari aliran tahun 2. Seterusnya, hadiah daripada aliran tahun 3. Seterusnya, hadiah daripada aliran tahun 4. Thank you.
Seterusnya hadiah daripada aliran tahun 5. Seterusnya hadiah daripada aliran tahun 6. Seterusnya ada hadiah daripada Puan Siti, pekerja kebersihan. Seterusnya hadiah daripada kumpulan pekerja kebersihan. Seterusnya hadiah daripada Profesor Hinti. Seterusnya majlis mempersilakan Cikgu Hajar Yadina untuk menemui Cikgu Hajar Rosita bersama suami untuk acara memotong cik. Dijemput Cikgu Haji Kamaruddin bin Ashraf dan banyakan ketat dia untuk tolong serta dipersilakan. Thank you.
dengan ajaran memotong kek itu tadi, maka majlis di bawah telah tercapai di penghujungnya. Hadirin sekalian, dipersilakan duduk. Sebelum mengundurkan diri dan menyerahkan majlis ini kepada guru bertugas, kami mewakili murid-murid SK Bandar Penawar ingin mengambil kesempatan memohon maaf kepada Cikgu Hajar Rosita atas segala kesilapan dan kesalahan yang kami lakukan. Terima kasih kerana mendidik kami. Kami mohon halalkan ilmu yang telah dicurahkan. Kami sayang Cikgu Rosita. Akhir kata, doakan Cikgu Rosita sentiasa sihat dan gembira. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, mohon perhatian kepada murid yang membawa hadiah. Awak boleh berdiri di tengah ruang ni, dewan kita, sekejap. Dengar arahan saya dulu. Awak akan berdiri di tengah dewan dan akan beratur untuk menyampaikan hadiah kepada Puan Hajar Rosita. Okay, cikgu nak mulakan dengan murid tahun 2. Minta beratur di sini. Untuk